Dia cocok di duit pandang daun tak? Dia tak ada masalah. Ha. Macam tikus ah. Macam tikus eh. Macam tikus eh. Besar dia Belanda. Dia tak memanah pun. Dah ayah ni tak. Hai. Kalau nak ingatkan landak laut. Halus eh bulu dia. Okey, yang ni first time aku tengok landak. Ha. Landak rambut layer. Macam tikus eh. Oh, misai dia. Banyak. Macam tikus eh.